Halo teman-teman, di video kali ini kita akan membahas Rookie. Hari ini aku main game nih. Nama game itu Rapid Roll. Ada di handphone Nokia. Boleh main. Top. Nampak baru buncit tu. Main. Nampak banyak. Ni orang nak main ni. Nungan. Anjing. Nung. Alah, nung. Tak boleh kita trailer sekali. Salah. Banyak. Duduk. Apa ya nuk ni? Aduh. Tak perasan mana. Kenapa dia? Ya. Aduh nuk. Nyawa punya blur ni game. Okay. Sahaja. Jangan lupa subscribe.